Duli Yang Amat Mulia Tunku Iskandar, Abdul Jalil Abu Bakar Ibrahim Ibni Tunku Ismail Idris, Abdul Majid Abu Bakar Iskandar diputrakan pada 14 Oktober 2017. Tunku Iskandar juga merupakan cucunda kedua kepada Sultan Ibrahim Ibni Almarhum, Sultan Iskandar, dan Raja Zarith, Sofiah Binti Almarhum, Sultan Idris Shah. Sultan Johor berkenan melantik cucunda baginda, Tunku Iskandar Abdul Jalil Abu Bakar Ibrahim Tunku Ismail, yaitu putra sulung Tunku Mahkota Johor, TMJ, Tunku Ismail sebagai Raja Muda Johor. Pemasyhuran itu diumumkan Sultan Ibrahim pada Majelis Istiadat Sempena Hari Keputeraan Baginda yang ke-60 di Istana Besar, Johor Bahru. Tunku Iskandar mempunyai seorang kekanda perempuan, adinda lelaki seorang adinda perempuan.